Ini adalah Jin Kazama daripada Tekken 7, keluaran terbaru daripada Storm Collectibles. Rate saya untuk figure ini sangat tinggi. Nak tahu kenapa? Jom kita chat. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada yang sedang menonton. Okey, untuk review kali ini kita ada Jin Kazama daripada Tekken 7, keluaran terbaru daripada Storm Collectibles. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut, macam biasa kita akan tengok kotak dia terlebih dahulu. Okey, inilah kotak Jin Kazama didatangkan, di mana design box dia adalah standard keluaran Storm Collectibles. Ada transparent window, ada artwork muka Jin Kazama, ada Tekken 7, nama dia Jin, dan juga yang bulat ni ditulis license by Bandai Namco, dia punya owner untuk franchise Tekken. Okey, dekat atas ada Tekken 7, dekat bawah pun ada Tekken 7, dekat tepi ada artwork dia, gambar kartun. Dekat sebelah lagi ada gambar 3D, gambar klasik Jin Kazama. Dan juga dekat belakang ada gambar-gambar produk dia, dan juga ada sedikit bio dalam bahasa Jepun untuk kita baca. Okey, itu sajalah untuk kotak. Berbalik kepada Jin Kazama. Okey, siapa Jin Kazama ni? Untuk yang kurang mengenali, Jin Kazama ni adalah watak utama dalam siri permainan games Tekken. Dia muncul dalam Tekken 3 sampailah sekarang, Tekken 7 ongoing. Kemudian dia adalah hero yang mempunyai personality, di mana dia seorang yang baik, hero biasalah seorang yang baik, tetapi dia juga memiliki kuasa jahat, iaitu kuasa syaitan dalam badan dia, yang di mana dia boleh berubah menjadi watak yang antagonis, watak yang jahat lah. Dia adalah anak kepada Kazuya Mishima, di mana kuasa jahat yang dia ada tu diwarisi daripada bapa dia lah. Kemudian dia juga adalah cucu kepada Heihachi Mishima, di mana dua watak ni adalah watak utama juga dalam siri Tekken. Kisah dia berkisarkan kepada permusuhan keluarga mereka ni lah. Dia bermusuhan dengan Kazuya, dia bermusuhan dengan atuk dia juga, dan atuk dengan ayah dia juga bermusuhan. So basically cerita pasal Jin Kazama ni adalah berkisarkan kepada masalah keluarga dia. Okey, itu sedikit pasal dia punya story dia. Okey, untuk action figure ni, okey, kita akan terus tengok detail dia, di mana kita akan tengok dekat kepala dia. Okey, dia punya detail macam biasa, Storm Collectibles punya detail sangat bagus, sangat sharp. Kita boleh tengok dia punya detail untuk rambut dia, spike dekat belakang tu dengan jambul-jambul dia yang ada dekat depan tu. Okey, dengan face sculpt dia yang bagi saya dah cukup menarik. Dia punya mata semua memang sharp lah, kita boleh tengok. Okey, kemudian kita tengok body dia. Okey, kita boleh tengok di situ muscle work daripada Storm Collectibles macam biasalah. Bagi saya adalah antara yang terbaik di luar sana. Okey. Okey, dia punya gauntlet warna merah ni adalah soft plastik, soft rubber, so dia fleksibel lah. Kemudian dekat body dia, dekat chest dia, dekat dada, dekat perut dia, memang terbaik lah. Kemudian kita tengok seluar dia. Dia di situ ada texture, di mana kita boleh tengok dia ada garis-garis dekat situ. Dia tidak plain, tidak kosong saja. So memang cantik lah, kita boleh tengok. Oh, tali pinggang dia ni fleksibel, kita boleh tarik, kita boleh adjust, kita boleh di sini boleh kita boleh pusing-pusing. Okey, dekat seluar dia ni ada flame dekat situ. Ni memang trademark untuk Jin Kazama. Dia ada situ ada warna merah, dan ada outline warna gold tu, memang cantik, kita boleh tengok tu. Dan juga warna merah ni tone dia berubah pada warna kuning kat bawah ni. Okey, memang nice lah dia punya paint job daripada Storm Collectibles. Kemudian dekat kaki ni ada pad. Ni material soft plastik juga. So memang cantik lah figure ni. Dekat lengan satu lagi dia ada tattoo
iaitu ni adalah lambang dia memiliki kuasa jahat lah dalam badan dia tu, dan kuasa syaitan. Okey. Okey, kita tengok artikulasi dia. Untuk artikulasi macam biasa, kepala dia adalah ball joint. Ada apa yang biasa standard saja, boleh pusing, boleh ke atas ke bawah. Kemudian dia ada neck articulation, boleh bagi dia tengok ke atas, tengok ke bawah, dan tengok ke sisi macam ni. Okey, agak ketat sikit tapi masih boleh kita post. Okey, kemudian dekat tangan dia, dekat bahu dia macam biasa ada butterfly joint dekat sini, so kita boleh pusing, boleh rotate 360. Okey, dekat bicep dia pun sama, standard saja 360, boleh rotate. Dekat siku dia ada double jointed elbow, dan juga dekat wrist dia ada ball, kita boleh pusing sini, dan juga ada hinge, sedikit hinge yang kita boleh ke atas dan ke bawah lah. Okey, kemudian dekat badan dia, dekat torso ni macam biasa kita boleh main, ada boleh ke kanan, ke belakang dan ke depan. Okey, kemudian dekat pinggang dia pun ada ball joint. Lower body dia dekat upper torso ni ada, okey, tali pinggang ni kita boleh rotate boleh pusing-pusing, tak ada masalah. Kemudian dekat upper thigh ni ada swivel, boleh pusing sedikit, boleh ke belakang macam ni, boleh ke sisi 90 darjah. So kalau kita dua-dua kita buat, kita boleh split 180 lah. Okey, kemudian boleh ke depan seperti ni. Okey, dekat lutut dia ada double jointed, okey, lebih 90 darjah, memang terbaik lah ni. Kemudian dekat kaki dia ada, boleh ke atas dan ke bawah, boleh ada rocker untuk kita buat kiri dan kanan, dan juga dekat ujung toe ni boleh ke atas macam biasa. Okey. Untuk aksesori, Jin Kazama ini didatangkan dengan 2 ekstra kepala, 3 ekstra pasang tangan, 1 backdrop dan juga 1 special effect. Okey, untuk backdrop dia ada bagi gambar Jin Kazama, gambar stage dia dalam Tekken 7. Memang cantik lah dia punya gambar dia, kita buat display. Okey, kemudian kita akan tengok dia punya kepala dia. Kepala yang pertama. Okey. Kepala ni mulut dia tengah geram lah, gigi dia kecil rapat tu. Okey, kemudian satu lagi kepala dia tengah menjerit atau marah lah. Okey, ekspresi muka dia. Okey, kemudian untuk tangan dia bagi tangan yang macam nak grab sesuatu ni. Okey, kemudian tangan lain dia bagi 2 jari yang tengah lurus, macam nak tengah charge power lah tangan ni. Okey, kemudian satu lagi tangan dia bagi tangan yang tangan terbuka lah, tangan tengah open hand. Okey. Kemudian untuk efek dia, okey, efek ni adalah untuk dia tengah menumbuk. Okey, so efek ni senang saja, kita masukkan ke dalam tangan dia ke dalam ni seperti ni, senang saja. Kemudian kita dah boleh post satu gaya tembukan daripada Jin Kazama macam ni saja, senang saja. Okey, kita dah dapat satu pose yang cukup menarik. Okey.
Untuk saiz dan perbandingan, kita mulakan dengan ketinggian dia. Macam biasa, kita ukur ketinggian dia adalah sekitar 7,5 inci atau bersamaan dengan 19 cm. Okey, untuk perbandingan figure, kita akan letak dia punya daripada Tekken 7, Heihachi Mishima dan juga Kazuya Mishima. Okey, nampak di situ ketinggian mereka. Sekata saja kita bawa masuk satu lagi watak dalam Tekken 7, Akuma. So kita boleh nampak di situ Akuma agak lebih tinggi sedikit berbanding dengan Heihachi ataupun dengan Kazuya. Jin Kazama nampak lebih tinggi sedikit daripada Kazuya dan juga Heihachi. Okey. Kemudian kita akan bawa masuk Kyo Kusanagi daripada King of Fighters dan juga Ryu daripada Street Fighter. Okey, ini adalah hero-hero daripada Jepun. So kita boleh nampak di situ Ryu agak lebih rendah sikit dan Kyo Kusanagi sama tinggi dengan Jin Kazama. Kemudian kita bawa masuk daripada keluaran terbaru daripada Storm Collectibles yang sebelum ni, iaitu E-Honda. Dan juga kita bawa masuk satu action figure yang daripada Storm yang agak besar, iaitu Sagat. So kita tengok dia punya perbezaan ketinggian di situ. Kemudian kita bawa masuk daripada line yang lain, iaitu McFarlane, Batman Who Laughs, dan juga kita bawa masuk Venom, Marvel Legend Venom. Okey, kemudian kita bawa teruskan dengan kita bawa masuk line yang campur-campur, iaitu Akuma daripada SHF, Marvel Legend, Dr. Doom, G.I. Joe Classified, Zartan, dan juga daripada SHF Kamen Rider 01. Okey, kita boleh tengok di situ perbezaan ketinggian mereka. Kesimpulannya, bagi saya action figure Jin Kazama ni adalah antara yang terbaik daripada Storm Collectibles setakat ini, dan saya rate figure ni setinggi 9.5/10 sebab saya rasa ini adalah figure yang hampir sempurna lah dengan apa yang kita nak daripada Jin Kazama. Okey, Storm Collectible mengeluarkan figure ni di pasaran Malaysia masuk sekitar bulan 4 2021 dengan harga sekitar 320 pada PO, dan sekarang mungkin boleh dapat dalam 350 sehingga ke 400. Okey, Jin Kazama juga dikeluarkan dalam dua varian, iaitu warna merah dan juga warna putih. Yang ini adalah versi Anime Pro daripada Storm Collectibles, di mana yang ini adalah limited, ada 300 saja. So ini susah sikit lah nak dapat kalau dah habis. Yang ini adalah normal release, so mungkin tak sesusah yang inilah. So dua-dua pun cantik, dia punya perbezaan kita boleh tengok warna sajalah dekat gauntlet dia, warna merah dan warna silver. Dress luar dia ada dua tone, merah dengan kuning. Ini ada grey dengan putih, di tengah ni ada silver lah dengan yang ada orange. Pad kaki dia merah dan juga yang ini warna silver. Kulit dia juga sebenarnya ada beza sikit, di mana ini agak kemerahan dan ini agak pucat sedikit. Okey, kedua-duanya pun memang cantik untuk kita buat display. So kepada peminat Tekken dan action figure di luar sana, saya highly recommended figure ini. Dapatkanlah sebelum terlambat. Sekian saja dari saya untuk kali ini. Assalamualaikum.